Projek pembinaan dan tambah baik fasiliti serta venue Sukan Malaysia Sukma Johor siap 90%. Proses membabitkan keseluruhan 13 venue itu dijangka selesai dan siap sepenuhnya April nanti. Menurut Exco Belia Sukan Kebudayaan dan Warisan Negeri Muhammad Kuzan Abu Bakar, antara venue hampir siap sepenuhnya ialah Stadium Olahraga, Stadium Rugby dan Velodrome. Proses menyiapkan beberapa lagi venue kini berlangsung dan berjalan seperti dijadualkan. Untuk 8 sasaran sekarang ini kita punya progress ialah 60%. Untuk dataran MBIP sekarang ini kita progress kita is about 77%. Arena emas kita sudah mencecah 80%. Sukan pelayaran kita sudah mencecah about 45%. Beliau ditemui dalam sidang media sempena Karnival Semarak Juara 2020 di Johor Bahru, Johor. Karnival bertujuan mempromosi penganjuran Sukma itu sepatutnya berlangsung 13 hingga 15 Februari ini. Ia bagaimanapun ditangguh bagi membendung penularan novel coronavirus.